Salam sejahtera, sebelum kita mulakan sila tekan butang subscribe dan tekan butang notifikasi untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari daripada channel ini. Berita terkini dan semasa daripada seluruh pelosok Malaysia dan seluruh dunia daripada channel ini bermula sebentar lagi. Salam sejahtera Malaysia, berita seterusnya dipetik daripada sinarharian.com.my. Syed Saddiq nafi perbualan lucah dengan pelajar bertarikh 5 Mei 2021. Ahli Parlimen Muar iaitu Syed Saddiq Syed Abdul Rahman menafikan beliau terlibat dalam perbualan lucah dengan pelajar melalui WhatsApp. Video perbualan yang telah dimuat naik di YouTube sejak beberapa hari lalu itu kini tular. Menurut laporan Malaysia Kini, Syed Saddiq berkata beliau berjanji akan mengambil tindakan undang-undang ke atas pihak yang telah mendalangi video berkenaan. Menjijikkan. Ini terang-terang suatu fitnah. Fitnah yang menjijikkan. Tak masuk akal, kata Syed Saddiq. Tambahnya lagi, kalau tahu siapa yang sebarkan, tolong maklumkan supaya saya boleh ambil tindakan mahkamah, katanya dalam kenyataan itu. Hasil semakan di platform media sosial terbabit, video yang berdurasi 45 saat itu dimuat naik pada 3 Mei lalu, manakala akaun yang bertanggungjawab melakukannya dicipta pada 28 Mac yang lalu. Perbualan WhatsApp antara nombor yang disimpan sebagai Baby Saddiq didakwa kononnya seorang gadis yang masih bersekolah membabitkan perbualan seks mengenai bahagian badan dan permintaan gambar. Sekian berita, salam sejahtera Malaysia. Bye-bye.